Alhamdulillah. Alhamdulillah, sejuk guys. Nampak tu. Aku basuh kaki dulu. Lagi sejuk. Sekejap lagi kita boleh berjalan. Kita boleh tengok view air terjun yang cantik ni. Nampak guys. Cantik guys. Sekejap lagi kita akan mandi kat sana. Alright. Kita akan makan dulu. Lepas makan kita mandi. Okay guys, assalamualaikum. Selamat datang ke channel YouTube aku, Broris. Okay guys, hari ni tim Broris nak pergi mandi-manda air terjun. Kita orang nak pergi Latar Kijang. So daripada KL ke Latar Kijang lebih kurang makan masa dalam sejam setengah lah, macam tu lah. Alright. So hari ni tim Broris tak ramai. Kita orang ada 2, 4, 6, 8 8 biji motor je. Alright guys, kita nak tengok apa yang ada dekat Latar Kijang tu. Best ke tak best kejuan dia. Alright, jom stay tune. Okay guys, sekarang kita dah sampai di Tapah. So kita singgah kedai makan dulu. Tapi kita tak makan lah. Ikan bakar, ikan bakar, ikan bakar. Oh tu ikan bakar. Baik, exit. Mantap. Highway Tapah. So korang nak tahu kedai ni dekat mana, korang exit tol Tapah. Lepas tu korang ambil ke kanan nak ke Pekan Tapah. So sebelum sampai Pekan Tapah, korang akan jumpa kedai makan ni. Alright guys, jom kita tapau dulu. Kita tengok apa yang ada lauk kat dalam ni. Alright, stay tune. Alright guys, kita ambil nasi. Macam-macam lauk ada kat sini. Banyak masakan kampung ni. Oh, ini favourite aku, petai. Kita tapau, terbungkus. Kita tapau sikit. Pecah panjang. Alright guys, sambal bacan jangan lupa. Terima kasih. Tak apa, buat cari senang. Alright, sekejap guys. Sama dia sama. Oh, ada tu ikan goreng. Alright.
Okay guys, ikan goreng. Kita masih yang satu. Alright, okay guys. Okay, alhamdulillah. Kita nampaknya tukar plan. Plan B. Setelah bungkus nasi di tapah. Yang keputusan utama. Diorang semua nak naik. Kita tak jadilah pergi Lata Kijang. So kita akan pergi mandi dekat Lata Iskandar. Anggaran perjalanan daripada sini, daripada Pekan Tapah ke Lata Iskandar, kami masih dalam 20 minit dah. Kalau motor lah, kalau kereta mungkin lebih lah kan. Alright guys, kita sambung ke depan lah. Stay tuned.
Alright, okay guys, kita dah sampai dekat Lantai Iskandar. Sudah, saya terjun. Saya terjun guys. Memang sejuk ni. Ya, tu dia. Okay guys, kita akan cari parking dulu. Alhamdulillah dah sampai air terjun Lantai Iskandar. Okay guys, jom stay tune. Okay, hari ni ride dengan tim Roris tau bye. Hujan pun jalan, tak ada kari. Nah, anda bila lagi? Jom jalan sekali. Okay, part 1 dah settle. Kita jumpa di episode 2. Lantai Iskandar ke KL. Tempuh liku-liku jalan. Okay, jumpa lagi.